Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Aku harap semua dalam keadaan sihat walafiat, insyaAllah. Amin. Okey, jadi pertama sekali aku nak ucapkan terima kasih kepada yang mana dah support channel ni. Jadi yang mana belum, bolehlah untuk tekan butang subscribe, tekan butang like dan juga tekan butang loceng di bawah. Okey, untuk kali ni suka untuk aku nak share kat korang tentang satu kejadian di mana kejadian pergaduhan yang berlaku dalam salah satu sukan dunia antarabangsa. Jadi macam kita semua tahu yang mana-mana sukan kat dalam dunia ni tidak semestinya memerlukan kekuatan fizikal semata-mata, tapi dari aspek mental juga sangat penting. Kenapa? Kalaulah seseorang atlet itu tidak dapat menguasai dari segi mental, ia akan menjejaskan dari segi permainan, dari segi pemikiran dalam game, dari segi untuk mengawal emosi. Dan kalau perkara itu tidak dapat dikawal, sebab itulah kita nampak adalah pergaduhan, bertikam lidah, koyak dan adegan bertumbuk dan sebagainya lah. Jadi kalau bab pergaduhan, secara kasarnya kita nampak antara sukan yang selalu timbulnya isu pergaduhan ni biasanya bola sepak lah. Sebab apa? Bola sepak ni dia adalah salah satu sukan yang memerlukan physical contact dan juga tackle-tackle yang keras. Tapi kejadian yang aku nak share ni bukan bola sepak, tapi ianya badminton. Sedikit terkejutlah yang kita tahu dalam sukan badminton pun ada kes bertumbuk bergaduh. Sebab sukan badminton ni bukan sukan yang ada physical contact. Jadi ianya bukan salah satu perkara yang biasa berlaku dalam sukan badminton. Kes ni berlaku pada 2013 di mana perlawanan akhir kejohanan badminton Grand Prix terbuka Kanada antara beregu lelaki iaitu Bodin Isara dan Pakuat Vilaila daripada Thailand, dan lawannya ialah Manepon Jongji, partnernya ialah Nipitpon. Jadi kedua-dua beregu ni ialah beregu daripada Thailand dan mereka bertemu di perlawanan akhir. Dan bila kita tengok balik antara dua beregu ni, mereka ni bukanlah beregu yang biasa-biasa. Mereka merupakan beregu yang pada masa tu rankingnya bawah daripada 100. Kalau Bodin Isara dan juga Pakuat, masa tu ranking dia ranking 67. Kalau Jongji dengan Nipitpon, ranking dia masa tu ranking ke-15. Jadi merupakan salah satu antara atlet yang ada nama pada masa tu. Dan mereka juga antara nama besar yang memenangi pingat di Sukan Asia, di Sukan C dan Sukan Universiade. Jadi pergaduhan ni berlaku antara Bodin Isara dan juga Manepon Jongji. Yang menariknya, sebelum pergaduhan ini berlaku, Bodin Isara dengan Manepon Jongji ni pernah bergandingan bersama. Jadi kes ni berlaku selepas set pertama, selepas 16 minit set pertama, di mana pasangan Jongji ni mendalui dengan 21-12. Dan seperti biasalah, selepas set pertama, kedua-dua beregu perlu bertukar kod. Dan pada masa itulah ada sedikit pertelingkahan antara Bodin Isara dan juga Manepon Jongji. Mungkin kata masa tu Jongji telah melakukan provokasi kepada Bodin Isara, dan ketika ingin bertukar, Jongji cuba menyentuh Bodin Isara dengan raket di kepala. Dan mungkin dari tindakan Jongji tu, Bodin Isara tidak puas hati dan mengejar Jongji yang berlari sekeliling kort pada masa tu. Dan sebelum tu Jongji sempat melibas raketnya ke bahagian telinga kiri Bodin Isara, dan ada sedikit perdarahan lah. Bodin Isara terus mengejar. Pada masa tu Jongji melarikan diri, sehinggalah Jongji tu tersungkur jatuh. Bodin Isara berjaya mendapatkan Jongji dan melepaskan beberapa kandas tembakan, beberapa das tumbukan lah ke muka Manepon Jongji, sehingga beberapa pegawai, coach dan partner Bodin Isara sendiri meleraikan pergaduhan tersebut. Dan pada masa tu confirm lah Jongji ada cedera di bahagian muka, boleh katakan agak teruk juga, sehingga perlunya jahitan. Dan sama juga kepada Bodin Isara yang cedera di bahagian telinga. Jadi selepas kejadian yang tidak dijangkakan berlaku pada masa tu, Empire Perlawanan telah melayangkan kad hitam kepada pasangan Bodin Isara dan juga Pakuat Vilaila, dan terus disqualify daripada perlawanan. Dan Empire telah mengesahkan perlawanan tersebut berakhir set pertama sahaja 21-12 dan dimenangi oleh pasangan Manepon Jongji dan juga Nipitpon. Jadi daripada kes tu, BWF telah membuat siasatan dan menjatuhkan hukuman kepada Bodin Isara
selama 2 tahun pergantungan daripada mana-mana aksi kompetitif antarabangsa, dan juga kepada Manapun John Jit juga dikenakan tindakan, dikenakan denda selama 3 bulan gantung daripada mana-mana kejohanan kompetitif kerana memprovokasi. Jadi pada masa tu kes ni telah membuka mata ramai pihak lah, daripada media luar negara, mana-mana media sekalipun, sebab ini jarang berlaku. Ianya telah mendapat perhatian, dan nama Body Insara dan juga Manapun John Jit boleh katakan famous lah, tapi diorang telah pun berdamai, dan diorang pada tahun ni 2021 diorang masih lagi beraksi. Kedua-dua individu ni sekarang baru berusia 30 tahun, dan kejadian ataupun kes pergaduhan tu berlaku pada tahun 2013, dan pada masa tu diorang baru berusia 23 tahun. Dan kat sini kita boleh nampak lah, dalam sukan tak semestinya fizikal menjadi keutamaan, tapi mental juga penting. Jadi bersukanlah dengan penuh minat, dengan penuh bersemangat, tapi janganlah sehingga dapat mencetuskan pergaduhan, memutuskan silaturahim. Dalam Islam sendiri, sukan itulah satu ibadah. Jadi janganlah kita sebagai Islam mencemarkan konsep sukan itu ibadah dengan perkara-perkara yang tak sepatutnya berlaku, yang tak sepatutnya kita lakukan. Jadi sekadar itu sahaja daripada aku. Yang mana baru dalam channel ni, jangan lupa untuk tekan butang subscribe, tekan butang like, dan juga tekan butang loceng di bawah. Jadi insyaAllah kita bertemu dalam next video. Thanks for watching. Assalamualaikum.